Hai Assalamualaikum, selamat kembali ke channel Nota Kimia Saya Amiruddin, belajar kejap Rizal Oh mantap So hari ni guys, saya nak sambung untuk apa? Apa hari ni punya benda? Hari ni kita nak pergi kepada uh, Basic pengiraan yang ada dekat dalam kimia Dalam bab 3 yang awak belajar dalam Konsep, mol, formula dan juga persamaan kimia So dekat sini, kita ingat lagi tak? Awak ingat lagi tak hari tu? Kita ingat lagi. Awak ingat lagi tak? Yang mana, oh kat sini, kenapa selagi tulis siap-siap ni? Tak apalah, bolehlah eh. Okay, hari tu, kita dah settle untuk tiga-tiga level ni dalam triangle. Yang mana hari ni senang masuk dekat awak. Okay, ada lagi dua yang kita dah, kita belum cover hari tu. Okay, last week belum buat lagi benda ni. So, ialah apa? Yang pertama, lepas awak dah melepasi benda alah ni semua kan? Tiga ni semua kenapa macam ada haiwan kat dalam hidung ni. Okay, so dekat sini ada settle dah tiga. Then kita pergi kepada yang seterusnya iaitu aha, <clears throat> iaitu kita pergi pada level yang keseterusnya seterusnya awak nak masuk dah dekat bab pengiraan. Yang pertama, okay, dekat sini adalah senak perkenalkan dengan awak lima magic triangle. Okay, lima ni sebenarnya sebab dah termasuk dengan bab form five. Tapi tak apa, yang kita akan go through ni empat. Okay, empat magic triangle. Tapi tak apa, saya tulis je dekat sini lima. So that awak uh, tahu dan aware benda tu, dia ada lima. Okay. Dan bila kita dah belajar lima magic triangle ni apa dia, kejap lagi saya akan go through dan kita akan belajar pula yang seterusnya adalah teknik U. Okay, so hari ni, saya untuk lima, eh, so untuk lima. Untuk dua benda, teknik U dan juga lima magic triangle. Okay, so kedua-dua benda ni, dia ada dekat mana? Ada dalam calculation. Okey, so mari kelas kita pergi kepada benda yang pertama. Apakah itu magic triangle? Ha, ah, so magic triangle ni apa? Okey, saya tunjuk kat sini eh dekat awak. Ini adalah empat mana? Tak keluar. Ini adalah empat magic triangle yang kita akan pakai dalam untuk semasa membuat soalan pengiraan dalam kimia. Okay, so ini ada empat magic triangle. So apa dia tu? Okay, kita tengok yang pertama kelas. Okay, ada, ada empat tadi saya cakap. Yang pertama, triangle yang pertama. Okay, so rupa dia macam ni lah. Okay, rupa dia begini. Ini ada empat. So yang pertama, okay macam ni kelas. Yang pertama apa dia? Yang pertama sepanggil dia sebagai formula nona. Okay, formula nona. Sebab apa formula nona? Triangle nona. Sebab dekat atas ni, saya akan tulis dia no. Dekat bawah ni, saya tulis dia na. Ha, jadilah nona. Nona, nona. Zaman sekarang. <laughs> okay, so nona dan bawah dia dekat belah kanan. Sorry, kiri. Kiri selah, kiri awak kan? Kiri awak. So, dekat sini dia adalah apa? Mol. Yang mana bila kita belajar empat magic triangle ni sebenarnya untuk apa kelas? Kita nak tahu bilangan mol. Kita nak tahu bilangan mol. Kalau soalan tanya bilangan mol dan dia bagi info dekat kita benda-benda alah ni. So, contoh. Dalam soalan, okay, bila kita tengok formula yang pertama, saya cerita dulu in terms of dia punya konsep dengan uh, dalam formula ni. So, no ni apa kelas? No ni adalah apa? No ni stand for stand for bilangan zarah. Okey, no ni adalah bilangan zarah. Kita belajar jenis zarah kan dekat dalam bab 2 hari tu previous video yang mana soalan boleh tanya contoh kalau soalan tanya berapakah bilangan zarah tapi dia tak bagi tahu direct biasanya zarah ni zarah ni sebab apa sebab ada atom ada molekul so soalan yang akan tanya berapakah bilangan atom eh untuk 0.1 mol ah sekian-sekian macam tu. Ataupun berapakah bilangan molekul bagi 0.15 mol a uh, a uh, karbon dioksida gas. Nah, contoh, itulah lah contoh-contohnya lah. So, bilangan zarah, kita tahu bilangan zarah ni ada apa? Contohnya atom, molekul, ah gitu. So, no ni adalah bilangan zarah. Okay. Dan seterusnya, okay, saya tulis lah kat sini, eh. bilangan zarah ni apa? Dia adalah, contohnya, soalan tanya bilangan atom, bilangan molekul ah gitu. So kita pergi kepada yang bawah nah. Nah ni apa? Nah ni adalah apa nama dia? Dia adalah pemalar Avogadro ataupun in English kita panggil dia sebagai Avogadro constant. Yang mana nilai dia ni dia adalah nilai yang fix lah, nilai yang tetap. Eh, awak tak hafal pun tak apa. Dekat soalan dia biasa kena bagi. So nilai dia berapa kelas? 6.02 darab 10 kuasa 23. Ini adalah nilai pemalar Avogadro. So kalaulah soalan tu bagi kita uh, bilangan zarah and then dia suruh kita kira bilangan mol. So awak akan pakai this triangle yang pertama, triangle nona. Boleh faham so far? Okay. So next kita pergi kepada triangle yang kedua. Dalam triangle yang kedua kelas, ini adalah triangle apa? Okey, sama juga seakan tulis bahagian kanan, kiri, <laughs> kiri bahagian belah bawah, dia adalah mol. Yang mana dekat sini, seakan tulis dekat sini adalah G sim ataupun mes. Okey, sim Dan bawah dia adalah apa? Bawah dia adalah G sim mola. Okey. So, dekat sini, bila masa nak pakai this formula, sir? Bila awak tengok dalam soalan tu, dia suruh kita kira bilangan mol, tapi dalam soalan dia bagi kita jisim. Macam mana nak kenal itu adalah jisim? Bila awak tengok unit dia. Ha, tengok unit lah. Unit dia apa? Unit untuk jisim. Unit dia adalah gram. Okay. So, tengok unit gram. Oh, jisim lah tu. So, jisim. Okay, next. Kita pergi kepada sini jelas jisim. Nak tahu jisim, tengok gram mol, ha, bilangan mol lah soalan biasa tanya. Ni kat sini, bil, uh, jisim uh, So jisim mol tu apa dia? Jisim mol tu apa dia pula kelas? Uh, ha, so, bagi tahulah unit dia dulu eh. Unit untuk jisim mol dia adalah apa? Jisim mol Ha, jisim, nama jisim, jisim. Kita pun tulis ha, jisim. Gram. Mola adalah mol. So, dia adalah gram per mol. Ha, itu adalah jisim mola. Okey, boleh? Betul? Betul. So next, kita pergi kepada benda ni. Maksudnya jisim mola ni apa dia? Jisim mola ni nak senang faham macam ni lah. Contoh, kalau sebagai awak analogi, eh, cerita sikit lah. Okay, contoh, dia macam ni lah. Contoh lah eh. Kita ada satu selukis lukis sikit. So ni lukis memang berbakat. Dua, tiga. Ada tiga orang kat sini. Bagilah seorang perempuan kat sini. Ha, contohlah, ini adalah Abu. Ini adalah uh, apa nama dia? Salimah. Salimah. Panjang pula nama. Eh? Salimah. Ini adalah Mamat. Contoh. Okey. Saya ambil nama 3 orang. Abu Salimah Mamat. Let's say lah berat Abu, berat eh, berat pada badan Abu adalah contohnya eh, 60 kg. Salimah ni berat dia 40 kg dan Mamat berat dia uh, 80 kg. Contoh, gua ambil macam tu. Okay, so sekarang ni Abu 60 kg, Salimah 40 kg, Mamat 80 kg. So, ini berat setiap orang ni sepanggil dia sebagai apa? Sepanggil dia sebagai J A R, Iaitu apa dia? Iaitu jisim atom relatif. Maksudnya apa kelas? Maksudnya apa yang saya nak cakap adalah okey kita halalkan dengan dis perkataan eh atom. Atom J A R. So atom ni stand for apa? Duk seorang-seorang. Okey, duk. duk dia saja. So maksudnya jisim atom relatif untuk abu 60 kilo. Jisim atom relatif salimah 8 apa pun 40 kilo. Ah uh, jisim atom relatif mamak 80 kilo. Maksudnya jisim atom relatif tu adalah berat untuk setiap atom, setiap unsur yang ada dekat dalam tu. Seorang-seorang punya lah. Tapi bila kita cakap tentang jisim molekul relatif, jisim molekul relatif eh in english jisim atom relatif adalah relative atomic mass. Kat sini molecular relative mass. Molekul relative mass. Ah betullah. <laughs> okay, so dekat sini eh betul ya Ah uh, relative molecular mass apa serta balik tu? RMM kan? Relative molecular mass in english kat sini eh. So jisim bila kita cakap pasal jisim molekul relatif apa yang saya nak cakap dekat awak adalah ini adalah total untuk semua orang sebab apa kita highlightkan perkataan ini perkataan molekul bila kata molekul ni maksudnya dalam dia tu ada banyaklah bukan seorang-seorang dia adalah campuran semua benda so maksudnya apa yang saya akan cakap adalah jisim molekul relatif bagi diorang ni adalah seakan campur semua 60 campur 40 campur 80 So dia akan jadi 180. Itu adalah jisim molekul relatif untuk benda alah ni. Nah ha, gitu kita campur semua. So sama jugalah bila kita nak relatekan dengan atom ataupun molekul kita bila kita nak cerita jisim molekul relatif you have to add semua benda. Semua mass yang ada untuk setiap unsur tu, setiap atom tu. Faham ke? So dekat sini jisim molekul relatif ni dia adalah sama je tau. Sama je dengan kadang-kadang uh, soalan guna uh, jisim mola. Jisim mola. Ha uh, gitu. Okey dia sama je, benda yang sama, mola mass. Okey, so dekat sini jisim mola yang semasukkan ini adalah tambah semua. Boleh faham eh? Boleh, settle dekat situ. Contohlah kelas sikit. Okay, contoh ah sebagai contohlah dekat sini eh. Contohnya adalah uh, uh, a a eh. Hmm, berapa eh? Okey, contohlah saya ambil H2O lah. Okay, saya ambil contoh mudah. H2O. Okay, soalan tanya, berapakah jisim molekul relatif ataupun jisim mola bagi molekul H2O? So, nak buat macam mana? Kita kena tahu jisim atom relatif setiap ni berapa? Jisim relatif. Jisim atom relatif, soalan akan bagi siap-siap dekat kita dalam soalan. Okay. So, H berapa? H1. O berapa? O adalah 16. Ini adalah dia punya J, A, R. Okey, macam tu. Boleh? Okey, next adalah kita kena buat G same molecule relative. So, kita tengok H ni ada berapa? Okey, H ni awak kena tengok bilangan dia tau. Umpamanya macam contohlah kalau tadi mamak kan. Mamak ni tiba-tiba dia ada korin. <laughs> Contoh, nak kata kembar kan, kembar biasa berat berbeza. Korin lah contoh. Segurau tau, tak ada. Awak bayang macam tu lah. Korin ni tau ke? Korin ni macam. tak payahlah, tak payahlah. Seram pula. Okay, so contohlah mamak ni ada kembar. Okay, kembar dia, berat dia sama juga. Berat dia adalah 80 kg juga. So, bila kita nak cerita pasal jisim molekul relatif, kita kena tambah semua. Abu 60, tambah salimah 40. Tambah mamak 80, tambah lagi dengan kembar mamak 80. Okay, ini adalah kembar kembar mamat kembar mamat 80 so bila kita tambah semua 60 campur 80 campur 80 campur 80 dia akan jadi mm, 260 leh faham so sama juga agak sini yang mana H2O ni seakan tambah maksudnya apa H ni sekena darab dengan 2 so dia akan jadi apa dia akan jadi 2H ok 2H Eh, sebab H ni ada dua, dua bilangan ni kita tengok kat sini. Dan kita tambahkan dengan oksigen ada berapa? Oksigen ada satu. So, saya tambahlah dengan O. So, dia akan jadi berapa kat sini? Dua segantikan. Satu tambah dengan 16. So, dia akan jadi 18 gram per mol untuk GC mola bagi H2O. Boleh faham? Kalau boleh faham, Mantap. Kita pergi kepada next benda. Okey, untuk next benda, nombor tiga. Formula ataupun triangle yang nombor tiga. Apa formula dia? Triangle ni sepanggil dia sebagai triangle isi padu. Sama juga kelas yang mana kita letakkan mol bahagian bawah sebelah kiri. Atas ni kita tulis sebagai isi padu. Okey, bawah ni apa? Kalau triangle nombor dua tadi adalah jisim molar, yang sini saya tulis sebagai isi padu mola. Ha, gitu. Okay, so isi padu mola ni apa? Isi padu ni, tengok soalan bagi lah. Okay, tengok soalan bagi apa. Dan awak kena make sure. Okay, kat sini eh, saya nak tulis unit dia. Okay, unit untuk sini apa dia? Unit, awak kena pastikan yang unit dia adalah dalam DM kuasa 3. Okay, DM cube. Unik kat sini eh untuk formula nombor 3. Dan isi padu molar ni apa dia pula isi padu molar? Isi padu molar ni dia ada dua nilai, dua value iaitu apa dia? Yang pertama dalam keadaan suhu tekanan PY STP. Okey, berapa nilai dia? Dia adalah 22.4 dm3 per mol. Okay. So, nilai ni tak payah hafal. Sebab apa? Sebab soalan bagi. Saya tulis kat sini eh. Ha, berita gembiranya adalah soalan bagi nilai tu. Soalan bagi dia punya value. Okay. Dan yang kedua, kan tadi saya cakap ada dua nilai kan untuk isi padu mola. Satu STP, lagi satu kalau dia dalam keadaan SP, suhu bilik. Kalau dia dalam keadaan suhu bilik, dia punya nilai adalah 24 dmq per mol. Gitu. Okay, so macam mana nak tahu se nak ambil mana satu STP ke SB tengok pada soalan suruh ambil apa? Eh, soalan bagi apa? Sorry. Se refreshkan balik ayat. Tengok pada soalan bagi apa? Kalau soalan bagi yang atas STP dan guna STP. Kalau soalan bagi suhu bilik dan gunalah yang suhu bilik. Okay. Yang penting dekat sini, unit untuk isi padu ni adalah dm kuasa 3. Boleh faham? Maksudnya daripada kita nak cari isi padu menggunakan macam ni. Kalau kita nak cari bilangan mol menggunakan isi padu, kita kena tengok soalan tu bagi berapa dia punya isi padu mula. Kalau bagi yang ni, ambil yang ni. Kalau bagi yang ni, ambil yang ni. Boleh faham? Okay, settle. Senang je. Dan sepergi kepada triangle yang keempat Triangle yang keempat ni pun adalah triangle isi padu juga sama. Saya akan tulis small dekat sini. Okey, cuma bezanya isi padu kali ni dekat atas dia adalah apa? Dia adalah triangle MV per seribu. Okey. Yang mana V dekat sini. Saya nak tulis kat sini eh. V kat sini stand for apa? V ni adalah isi padu kelas. Ah, uh, Isi padu. Tapi isi padu kat sini dia berbeza dengan isi padu sebelah. Ha, basically dia berbeza apa? Dia sebenarnya benda yang sama. Cuma bezanya adalah in terms of dia punya unit. Unit dia awak kena make sure yang dia ni dalam cm3. Dan barulah awak boleh guna this formula nombor 4. Okay, cm3. Unit untuk isi padu yang itu. Yang ini eh. Yang ini. Okay, yang ini. Okay, lepas tu yang sebelah dia adalah m. M tu apa? Apa? M tu adalah stand for stand for apa ni kat sini? Stand for ke kemolaran ataupun molarity. Okay. Ada setengah soalan dibagi kepekatan ataupun concentration. So basically benda tu adalah lebih kurang sama lah. Okay. So dekat sini kemolaran. Okay. So uh, kemolaran ha, M besar lah. Okay. Settle Eh? So macam mana kita nak kenal itu adalah kemolaran? Ha, unit dia apa? Kalau saya tanya in terms of unit. Unit dia macam mana? Unit dia adalah mol dm negatif 3. Ha, gitu unit dia. Okay. Ha, dia sama macam kepekatan. Okay, so dia lebih kurang sama lah basically. -nya. Cuma ada beza sikitlah lah. Tapi um, saya tak nak cerita lagi benda tu. Awak just tahu oh lebih kurang sama macam tu. Beza dia tak efek pun benda ni lah nanti. Okay. So, kadang-kadang cuma perkataan tu. Terms tu. Kadang-kadang soalan bagi kepekatan, kemularan, awak just ambil sahaja. Okay, boleh? Okay. So, dekat sini mol dan bahagi seribu kat bawah. Kenapa bahagi seribu? Ah, ha, sebenarnya, kalau awak nak tahu kenapa formula ni ada bahagi seribu, sebab kita nak tukarkan unit sebenarnya. Formula ni dah bantu awak untuk tukarkan unit siap-siap ni. Daripada CM kuasa 3 menjadi DM kuasa 3. Ha, so, dia dah bagi 1000 siap-siap kita. Okay, so bila masa nak pakai formula ni? Ha, biasa student dia akan uh, confuse antara dua formula ni. Ha. So, yang ni pun isi padu. Yang ni pun isi padu. Bila nak pakai yang ni? Bila nak pakai nombor 3? Bila nak pakai nombor 4? Kita tengok soalan bagi info apa kat kita. Macam saya cakap tadi. Kalau lah soalan tu bagi kita isi padu mula, then you have to use this third formula, third triangle ni. Triangle nombor 3. Kalau dia bagi isi padu mula, kalau soalan tu bagi kita, info dia adalah kemularan ataupun kepekatan dan juga ada isi padu, then you have to use this formula. Boleh? Nah, guna nombor empat. Nah, nak faham lagi, kena tengok soalan. Boleh? Boleh faham kelas? Okay, settle untuk this magic triangle. So, contohlah. Okay, contoh saya pergi kepada, kepada satu soalan. Okay, contoh eh, kita pergi pada example soalan ni. Sebelum saya pergi pada soalan ni, saya nak bagi tahu kelas dekat sini. Okey, siapa yang rasa nak dapatkan bimbingan secara berterusan untuk tahun 2025? Mungkin kalau dia adalah form 3, dia nak rasa form 4 dia tu lebih secure. Ha, supaya dia lebih fokus nak study. Kalau dia adalah form 4, dia nak rasa form 5 dia tu lebih lebih terbaik dia punya masa. Maksudnya dia punya persediaan preparation untuk SPM pada form 5 nanti lebih ready. So, saya nak invite awak untuk join this OTC 2025 yang mana sekarang ni pendaftaran dah pun dibuka. Okay, online tuition class boleh contact tim PTTI untuk maklumat lanjut yang mana dalam kelas nanti awak dapat bimbingan berterusan guys daripada awal tahun sehinggalah akhir tahun. Kita akan cover by topic, by syllabus and then awak akan diberi penderahan macam mana cara nak jawab soalan, macam mana cara nak menjawab dengan betul teknik menjawab. Ha, sebab kimia ni dia bukan tentang kena faham sahaja. Faham konsep tu is a must. Dan yang kedua kalau awak tak praktis untuk buat soalan nanti dalam periksa itu yang macam saya dah tulis ni, sir. Tapi kenapa dapat kosong? Nah, sebab awak tak tahu cara menjawab. So, benda tu kita akan cover dalam kelas OTC nanti, okey? So, anything boleh DM team PTTI online untuk maklumat lanjut. Jumpa dalam kelas nanti siapa yang join this uh, program.